Sementara itu, kes COVID-19 menunjukkan peningkatan 31% bagi tempoh 5 hari bermula 3 Julai sehingga semalam. Kes jangkitan baru COVID-19 melonjak kepada 4,020 kes pada Khamis semalam berbanding 3,561 kes pada hari sebelumnya. Kari memaklumkan sebanyak 13 kes varian Omicron sub-lineage dikesan setakat 30 Jun lepas, termasuk 5 kes varian Omicron BA5 yang dipercayai menyebabkan peningkatan kes jangkitan di dalam negara. Di Malaysia, Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa secara kumulatif sehingga 30 Jun dan kita sedang kemas kini data yang terkini, sudah terdapat 13 kes sublineage Omicron yang sedang dipantau rapi. 6 kes BA2.12.1, 5 kes BA5 dan 2 kes BA52. Setakat ini tidak ada kes BA4. Bermaksud bahawa BA5 sudah pun ada di Malaysia. Dan kes-kes ini adalah kes jujukan genom yang dibuat ke atas kes-kes positif antara bulan Mei dan Jun. Jadi kemungkinan besar BA5 sudah merebak dengan luas di Malaysia.